Mari kita lihat buku Wahyu bab 22 ayat 17. Roh dan pengantin perempuan itu berkata, "Marilah." Dan barang siapa yang mendengarnya, hendaklah ia berkata, "Marilah." Dan barang siapa yang haus, hendaklah ia datang. Dan barang siapa yang mau, hendaklah ia mengambil air kehidupan dengan cuma-cuma. Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu telah memanggil kita. Suatu hari, seorang penginjil datang ke rumah saya dan menginjil kepada saya. Saya sering mendengar perkataan seperti itu. Memang kita menjalankan tugas Tuhan. Namun siapakah yang menghantar kita ke sana? Apabila kita melihat sejarah gereja awal dalam buku Kisah Para Rasul, Rasul Paulus menerima cahaya kebenaran yang kuat dari surga dalam perjalanan ke Damsyik. Dalam cahaya yang bersinar-sinar, dia mendengar suara Tuhan. Nama asal Rasul Paulus ialah Saulus. Saulus, Saulus, siapakah engkau Tuhan? Dia hanya dapat mendengar suaranya dan tidak dapat melihatnya dalam cahaya yang bersinar-sinar. Akulah Yesus yang kamu aniaya. Sudah lama sejak Yesus meninggalkan dunia ini. Jadi bagaimanakah perasaan Rasul Paulus pada masa itu? Memandangkan dia salah faham bahwa orang kudus gereja awal ialah pengikut yang sesat. Dia menganiaya mereka dengan teruk. Jadi bagaimana perasaannya apabila dia bertanya, "Siapakah engkau Tuhan?" Dan dijawab, "Akulah Yesus yang kamu aniaya." Kerana peristiwa itu Paulus buta untuk seketika. Kemudian, bukankah keajaiban berlaku sehingga dia dapat melihat semula melalui Ananias? Banyak orang berkata, Ananias meletakkan tangannya ke atas Paulus dan memulihkan penglihatannya. Namun, siapakah yang mengatur semua situasi ini? Tuhanlah yang melaksanakan segala-galanya. Tuhan berkata kepada Ananias, "Pergilah kepada orang yang bernama Saulus dan letakkan tanganmu ke atas dia." Dia juga membiarkan Rasul Paulus melihat seorang yang bernama Ananias datang kepadanya dalam penglihatan. Dengan cara ini, Tuhan membenarkan mereka bertemu dan menyembuhkan mata Rasul Paulus. Tuhanlah yang membimbing semua kerja Injil secara terperinci. Tuhan campur tangan dalam segala-galanya di belakang tabir. Kalian, Tuhan telah menjanjikan kita berkat pengampunan dosa dan kehidupan kekal hanya di Sion. Tempat kediaman siapakah Sion? Ia tempat kediaman Tuhan. Janganlah kita kehilangan kebanggaan dalam hal ini. Siapakah orang yang tinggal bersama dengan Anda di rumah Anda? Keluarga Anda, bukan? Kalau begitu, mengapa kita sentiasa tinggal di Sion? Ini karena kita ialah anak-anak Tuhan. Sion, tempat perayaan disambut, mempunyai makna yang begitu besar secara fizikal dan rohani. Oleh itu kita harus memikirkan rahmat Bapa dan Ibu yang telah memulihkan Sion, membenarkan kita mencari Tuhan yang benar, dan menerima kehidupan kekal dan pengampunan dosa. Menurut buku Wahyu bab 22, roh dan pengantin perempuan akan muncul dan berkata, "Marilah." Apakah maksud ini? Ini bermaksud, datanglah kepadaku di Sion, bukan? Untuk mengenali roh dan pengantin perempuan, kita harus datang ke Sion. Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu telah membenarkan kita melihat, mendengar, dan menyadari semua kebenaran perjanjian baru. Saya berharap bahwa kita tidak akan melupakan rahmat mereka, tetapi sentiasa bersyukur kepada mereka, dan berkongsi rahmat mereka dengan ramai orang. Sekian. Terima kasih.